Selain daripada filem Malaysia, adalah filem international yang Zaf tonton. Termasuk daripada filem... Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zaf Vlog. So, hari ni Zaf akan berkongsi dengan you guys antara ke-10 filem yang Zaf rasa macam sakit kepala menonton pada tahun 2020 ni. Okay? Seperti mana yang you guys tahu, sepanjang tahun 2020 ni Zaf ada lebih kurang 87 lebih filem yang Zaf tonton. Filem-filem yang bukan daripada filem tempatan. Maksudnya, filem selain daripada filem Malaysia adalah filem international yang Zaf tonton. Do bear in mind that this is a personal opinion. Okay? Ini adalah pandangan peribadi Zaf. Zaf bukanlah seorang pengkritik profesional seperti yang diwar-warkan oleh haters. Semua kononnya Zaf profesional ke apa kan? Tak, Zaf hanyalah penonton biasa. Seperti you guys yang menonton video ini, Zaf hanyalah seorang penggemar filem yang suka pergi ke pawagam dan menonton filem. Okay? Tanpa membuang masa, jom kita tengok filem-filem apakah yang Zaf pilih ini. Okay? Alright, Zaf lupa nak beritahu, untuk undian fasa kedua di dalam YouTube ini sudah bermula. Korang boleh pergi dekat bahagian description, tekan link Google Form tersebut dan korang boleh undi. Okay? So, korang boleh sebarkan link tu untuk undian selama 5 hari berturut-turut bermula hari ini sehingga 5 hari bulan. Okay? 6 hari bulan kita jumpa di Top 10 Movies 2020 Subscribers Choice Award. Right? Right, kalau korang berminat untuk membeli baju boikot filem sampah ni dengan harga yang sangat murah, korang boleh pergi dekat bahagian description, tekan link dekat bahagian description, korang order dekat dalam Google Form tu juga. Number 10. Di tangan yang ke-10 adalah filem Aku Tahu Kapan Kamu Mati. Aku bukan tak suka filem ni, it's just that it doesn't suit me. Okay, filem ni dia punya pelik tu tahap yang agak bukan nak mengata mengarut, dia macam dia tak ada direction sangat lah. Okay? Basically filem Aku Tahu Kapan Kamu Mati ni mengisahkan tentang seorang wanita ni telah mati dan dia telah hidup balik. Okay? Bila dia hidup balik tu, dia boleh tengok siapa yang bakal mati kan. So benda tu agak, it's sort of like an international punya horror comedy semua tu kan, tapi dalam bentuk Southeast Asia punya tema, benda tu agak weird sikit bagi aku kan. So yeah, di tangga 10 adalah aku Tahu Kapan Kamu Mati. Number 9. Di tangga yang ke-9 pula adalah Legacy of Lies. Filem ni basically apa yang aku boleh rangkumkan, last line daripada action sequence dalam filem ini memang sangat membosankan. Okay, walaupun dengan Scott Adkins berlakon dalam filem ini, tapi still tak boleh nak mengemudi filem ini untuk pergi membuatkan aku berpuas hati selepas keluar daripada pawagam menonton filem ni kan. Penggunaan language dalam filem ni agak pelik sikit. Kadang-kadang ada Russian, kadang-kadang ada English, tapi English dia rasa macam terlalu fake yang membuatkan aku rasa macam ni dubbing ke tak aku. Dia kadang-kadang membuatkan aku confused menonton filem ni. Okay? Number 8. Di tangga yang ke-8 pula adalah filem Doolittle. Alright, filem yang dilakonkan oleh Robert Downey Jr. dan pelakon suara yang sangat-sangat hebat. Okay? Contohnya macam ada Antonio Banderas, Michael Sheen, Rami Malek, John Cena, Kumail Nanjiani, Octavia Spencer, Tom Holland, even Selena Gomez pun ada juga. Tetapi sayangnya, disebabkan watak utama Robert Downey Jr. sebagai Dr. Doolittle ni telah membuatkan kau rasa, oh my god, tiba-tiba aku rasa nak tengok yang Eddie Murphy punya version balik tu. Tak payahlah, tak payah adalah Doolittle version Robert Downey Jr. It felt kind of weird. Walaupun filem ini betul-betul mengikuti buku kanak-kanak yang pernah popular pada zaman dahulu tu, tapi still, even Eddie Murphy punya version yang tidak kena-mengena dengan buku tu pun lagi enjoyable berbanding Doolittle ni. It was kind of flat yang disebabkan lakonan Robert Downey Jr. tu sahaja. Okay, korang boleh tengok review tu dekat bahagian description bawah. Okay, number 7. Di tangga yang ke-7 pula adalah sebuah filem sequel kepada filem The Boy. Alright, Bram's The Boy 2. Okay, filem ni apa yang aku boleh katakan adalah filem ni dah tukar direction lain. Dulu masa The Boy, dia punya direction adalah sebuah filem horror, okay, supernatural, tapi turns out benda tu bukan supernatural, benda tu logic. Okay, alright, okay, you get it? Dah masuk ke sequel dia ni, filem ni terus tukar 180. Dia jadi supernatural as fuck, karut marut yang tak masuk dari akal langsung. Dia dah masuk elemen hantu, elemen apa benda-benda yang invisible semua ni, dah masuk benda-benda pelik lah. Padahal filem The Boys dulu memang agak boleh ditelan lagi lah. The Boys yang pertama, The Boys pula, The Boy yang pertama kan. Okay? Tapi peliknya filem ni berjaya box office. Okay? Dengan bajet 10 juta, filem ni berjaya mendapat box office sebanyak 20.3 juta US dollar. Okay? Number 6. Next, pada tangga yang ke-6 adalah sebuah filem Baba Yaga. Aku minta maaf lah sebab kebanyakan filem-filem top 10 worst movie ni, dia punya tahap teruk filem ni adalah aku sampai terlupa cerita dia pasal apa sebenarnya. Yang aku ingat tentang Baba Yaga ni adalah masalah dia punya dubbing. Okay? Walaupun dengan dubbing dia yang sangat teruk, tapi every moment jump scare dia tu was kind of cliche yang kau dah boleh agak macam, bila kau dah boleh agak dia punya jump scare tu macam mana, kau akan tengok ke program dengan sangat confident tau. Kau tak ada rasa macam takut langsung macam jump scare.
Boom, betul. Kau tak ada excitement tu. Dia tak ada build up benda tu. Kau dah boleh tahu dah jalan cerita macam mana kan. Filem daripada negara Russia ni mempunyai bajet sebanyak 80 juta RUB. Aku tak pasti terma sebenar dia. Tapi box office dia hanya 75 juta RUB juga. Okay, so yeah. Number 5. Tak apa, ada tangga yang kelima pula adalah filem yang membuatkan aku berfikiran kentang. Iaitu Rumah Kentang The Beginning. Okay, lakonan Luna Maya. Filem ini... It was... Aku tak tahu nak cakap macam mana. Dia... Aku tak tahu apa masalah filem ni. Dia sebenarnya tak adalah seteruk filem-filem yang dihasilkan oleh company yang sama. Okay, filem ni pernah buat filem dulu macam contoh macam Sabrina semua kan. Dia tak adalah seteruk filem-filem dia dulu. Tapi at least filem kali ni bolehlah nak ditengok dan untuk rasa seram sedikit. Adalah sedikit rasa keseraman sebab hantu dia nampak nusantara lah. Benda tu je. Selain daripada tu memang dah boleh agak. Jalan cerita pun boleh tahan garut dan pemilihan decision setiap karakter juga memainkan peranan yang agak bangang dalam filem ni. So yeah, Rumah Kentang pada tangga yang kelima. Number 4. Next, pada tangga yang keempat pula adalah sebuah filem remake untuk sebuah horror yang sangat popular dulu, iaitu The Grudge. Aku rasa kebanyakan filem-filem dalam top 10 ni banyak filem seram ah. Filem seram yang tak seram. Kau tengok, kau bayar, kau pergi ke program, kau bayar tiket, kau masuk, kau keluar rasa macam tak ada benda. Selalu kalau kau tengok filem seram, kau keluar program, kau rasa macam meremang lagi bulu roma tau. Eh, tengah malam kalau kau nak balik, kau nak pergi, kau nak lalu jalan lama, kau rasa macam takut, tak nak pandang kiri kanan lah. Ni tak, ni kau rasa macam kau boleh jalan kat lautan, selamba je. Kau tak rasa apa-apa tengok filem ni. Sama juga untuk filem The Grudge ni. Kononnya trailer kemain gempak nak mampus kan. Dia punya estetik trailer tu membuatkan kau rasa macam, oh, The Grudge, diorang nak buat remake sebenarnya. Wow, trailer dia nampak gempak sekali kau tengok, haram jadah, tak seram langsung. Dan terlalu dragging, terlalu lama untuk kau menonton filem ni membuatkan kau rasa bosan sepanjang tengok filem ni. Okay, number 3. Nombor yang ketiga ni best gila. The Mystery of Dragon Seal. Okay, ni adalah filem, aku tak pasti dia daripada negara mana, tapi dia ada dua watak utama yang sangat popular sebenarnya. Jackie Chan dan juga Arnold Schwarzenegger. Okay? Dua-dua watak ni, dia bukan watak cameo, dia watak utama. Tapi disebabkan dia ada dua jalan cerita yang berbeza dan dua watak utama yang menarik untuk orang menonton filem ni, dia halfway through memang dah tak ada. So aku macam, cerita ni pasal cerita lain. Tapi dia mixed up benda tu jadi macam pelik tau. Macam, eh, apa hal ni? Aku tengok dua filem ke? Mungkin nak rasa, mungkin nak sedapkan hati, oh, aku bayar satu tiket, aku tengok dua filem. So, dia punya jalan cerita dan juga keterlibatan dua pelakon yang sangat popular ni membuatkan aku jadi macam, dia menunggang populariti dua pelakon yang sangat popular ni kan. So, yeah. Dan, surprisingly, bajet dia adalah 48 juta US dollar. Box office dia hanyalah 87 juta US dollar saja. Okay, number 2. Next, pada tangan yang kedua pula adalah filem Joker daripada Indonesia. Sebuah filem seram iaitu Psycho 4 Mantan. Okay, basically it's a rip-off from Joker. Kau boleh nampak lah, kau tengok filem ni kat bawah kan, kau rasa macam, kenapa kau nak tiru filem Joker? Sebiji bhai, dia punya scene, dia punya elemen yang digunakan dalam filem ni memang nampak macam rip-off Joker gila kan. Filem ni basically mengisahkan tentang empat wanita ni yang baru tahu bahawa dia orang punya boyfriend tu adalah orang yang sama yang telah meninggal. So apa yang dia, aku pun sampai aku boleh ingat yang tu je. Aku dah lupa cerita dia macam mana. Sampai aku, dia punya teruk tu sampai aku lupa cerita dia macam mana kan. In fact, Psycho 4 Mantan ni membuatkan aku maki-maki yang pun dekat masa aku tengok, masa aku review kat dalam review aku kan. Review tu kau boleh tengok kat bahagian description ni. Okay, aku akan bagi link. Number 1. Next, di tangga yang pertama untuk top 10 worst movies of 2020. Aku rasa semua orang dah tahu dah. Siapa yang tengok masa hari raya itu memang korang dah boleh expect dah filem ni bakal dapat tempat yang pertama. Iaitu filem Solar Impact. Alright, filem Solar Impact ni mengisahkan tentang solar debris telah jatuh di bumi dan tahap kemanasan tu telah mencetuskan satu widespread destruction dan unleashing solar radiation di seluruh dunia sehingga membuatkan manusia boleh jadi zombie bagai. It is a really dumb ass film. Okay, dia punya tahap dengan cinematography dia yang teruk, dengan color grading dia yang teruk, dalam gelap memang totally black, tak nampak apa-apa. Jalan cerita, it's not really a film lah benda ni. Dia macam student university pada tahun pertama, dia orang buat film. Macam tu lah dia. Macam ni lah film dia, Solar Impact. Tapi berjaya boleh pergi ke serata dunia untuk worldwide screening. Semua macam, wow, hebat gila dia orang ni. So yeah, that was it. Itu adalah ke 10 film
yang Zaf tak berpuas hati menonton pada tahun 2020 ini daripada kategori international. Jangan rasa terguris hati apabila Zaf sentuh filem-filem daripada Indonesia semua, sebab Zaf sebenarnya banyak suka filem Indonesia, contohnya macam Gundala, Perempuan Tanah Jahanam, Ratu Ilmu Hitam, Sebelum Iblis Menjemput Ayat 2, walaupun Zaf tak berapa nak berkenan untuk sequel kan. Okay, so yeah, jangan risau, Indonesia banyak lagi filem-filem gempak, okay, walaupun dalam carta aku ni banyak filem-filem Indonesia juga. So yeah, Zaf rasa itu je Zaf nak berkongsi dengan you guys tentang top 10 worst movies of 2020 ni. Nantikan top 10 filem gempak 2020 dan juga top 10 filem sampah 2020 daripada kategori tempatan, okay, yang bakal keluar pada hari esok dan lusa. Dan juga jangan lupa untuk tengok top 10 movies 2020 Subscribers Choice Award pada 6 hari bulan. Okay, so yeah, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe channel Pure Pixel. Dan jumpa lagi pada Zaf vlog yang akan datang. Thank you. Alright, Zaf lupa nak beritahu, untuk undian fasa kedua di dalam YouTube ini sudah bermula. Korang boleh pergi dekat bahagian description, tekan link Google Form tersebut dan korang boleh undi. Okay, so korang boleh sebarkan link tu untuk undian selama 5 hari berturut-turut bermula hari ini sehingga 5 hari bulan. Okay, 6 hari bulan kita jumpa di Top 10 Movies 2020 Subscribers Choice Award. Alright, alright, kalau korang berminat untuk membeli baju boikot filem sampah ni dengan harga yang sangat murah, korang boleh pergi dekat bahagian description, tekan link dekat bahagian description, korang order dekat dalam Google Form tu juga.